Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Cikgu Azmi bin Osman daripada SMK SELINSING akan membuat kesimpulan mengenai bab 4 iaitu pilihatur dan gabungan. Tajuk ini berada di tingkatan 5. Sebelum ini anda telah pun pelajari pilihatur dan gabungan. Jadi mari kita bersama-sama mengulang kaji secara sepintas lalu tajuk ini. Baik, secara kesimpulannya, petua penerapan menyatakan bahawa jika suatu peristiwa boleh berlaku dalam M cara dan suatu peristiwa kedua boleh berlaku dalam N cara, maka kedua-dua peristiwa berlaku dalam N darab N cara. Contoh yang pertama, tentukan bilangan cara melambung sebiji dadu dan sekeping duit shilling secara serentak. Jadi, bilangan cara melambung sebiji dadu dan sekeping duit shilling secara serentak ialah 6 darab 2 sama dengan 12. Iaitu, bagi sebiji dadu, keputusan yang akan kita pelajari adalah 6 kali. Manakala, sekeping duit shilling, kita akan pelajari 2 kali keputusan. Yang kedua, cari bilangan secara seseorang boleh meneka kod 4 digit bagi mengakses telefon bimbit jika pengulangan digit dibenarkan. Jadi, bilangan cara seseorang boleh meneka kod 4 digit bagi mengakses telefon bimbit ialah 10 kali 10 kali 10 kali 10 bersamaan dengan 10,000. Ini bermaksud sekali cubaan awak boleh menekan dia butang 0 sampai 9, iaitu 10 butang. Jadi 4 digit bermaksud sekali 10, 4 kali 4 kali 10, iaitu 10,000 kali. Maka kedua-dua peristiwa boleh berlaku dalam M darab N cara. Penggunaan petua penerapan juga boleh diperluaskan kepada lebih daripada dua peristiwa. Pilihatur ialah proses pemilihan objek yang mempertimbangkan susunan dan urutannya. Misalnya, memilih 2 daripada 5 orang murid untuk jawatan ketua kelas dan penolong ketua kelas. Bilangan cara menyusun huruf-huruf ini dikenali sebagai pilihatur. 4 darab 3 darab 2 darab 1 juga dikenali sebagai faktorial dan boleh ditulis sebagai n faktorial. Secara amnya, bilangan pilihatur bagi n objek yang berbeza diberi sebagai n faktorial dengan keadaan n faktorial bersamaan npn bersamaan n darab n tolak 1 darab n tolak 2 iaitu seterusnya 3 darab 2 darab 1. Secara amnya, pilihatur bagi n objek dalam bentuk bulatan diberi oleh p sama dengan n faktorial per dengan n bersamaan n darab n tolak 1 faktorial per dengan n iaitu n tolak 1 faktorial. Contoh seterusnya, tentukan bilangan cara menyusun 6 orang murid untuk duduk di meja sebuah meja bulat. Diberi bilangan murid iaitu n bersamaan dengan 6, maka bilangan cara menyusun 6 orang murid ialah 6 tolak 1 faktorial, itu bersamaan dengan 120. Susunan objek bagi seutas gelang atau kalungan yang berbentuk bulatan tidak melibatkan arah jam dan lawan jam kerana kedua-duanya adalah sama. Susunan boleh dikira seperti biasa dengan mencari pilihatur n objek dalam bentuk bulatan dan dibahagikan dengan 2, iaitu n tolak 1 faktorial bahagi 2. Contohnya,
cari bilangan cara menyusun 12 butir manik pelbagai warna untuk membentuk seutas rantai mainan. Diberi bilangan manik iaitu N bersama dengan 12 dan setiap manik perlu disusun dalam bentuk bulatan. Didapati bahawa susunan manik mengikut arah jam atau lawan jam tidak memberi perbezaan. Maka bilangan menyusun 12 butir manik ialah 12 tolak 1 faktorial per dengan 2 bersamaan 11 faktorial per 2 bersamaan 19,958,400. Bilangan Pilihatur bagi N objek yang berbeza diambil R objek pada satu masa diberi oleh NPR bersamaan N faktorial per dengan N tolak R faktorial dengan keadaan R lebih kecil atau sama dengan N. Contoh, 8 orang ahli jawatankuasa sebuah persatuan dicalonkan untuk memegang jawatan sebagai presiden, naib presiden dan setiausaha. Cari bilangan cara pemilihan jawatan itu dalam bentuk 3 daripada 8 orang ahli jawatankuasa yang tercalon perlu dipilih untuk memegang 3 jawatan. Maka 8P3 bersamaan 8 faktorial per dengan 8 tolak 3 faktorial bersamaan 336. Bilangan Pilihatur bagi N objek yang berbeza diambil R objek pada suatu masa yang disusun dalam bentuk bulatan diberi oleh NPR per dengan R. Contohnya, Nadia membeli 12 butir manik pelbagai warna di pasar kraf tangan Kota Kinabalu dan bercadang untuk membuat seutas gelang. Nadia mendapati bahawa gelang itu hanya memerlukan 8 butir manik sahaja. Berapakah bilangan Pilihatur untuk menghasilkan gelang tersebut? Diberi jumlah manik ialah 12 butir dan 8 butir manik perlu disusun membentuk gelang. Didapati bahawa susunan mengikut arah jam atau lawan jam tidak memberikan perbezaan. Maka bilangan Pilihatur ialah 12P8 per dengan 12P8 bersamaan 12P8 per 16 bersamaan 1,247,400. Bilangan Pilihatur bagi N objek yang melibatkan objek secaman diberi oleh P sama dengan N faktorial per dengan A faktorial, B faktorial, C faktorial dan seterusnya. Dengan ABC ialah bilangan objek bagi setiap objek secaman. Contohnya, hitung bilangan cara menyusun huruf-huruf daripada perkataan simbiosis. Diberi huruf simbiosis bersamaan dengan bilangan hurufnya adalah 9. Bilangan objek secaman huruf S dan I ialah sama iaitu 3. Maka bilangan cara menyusun huruf-huruf daripada perkataan simbiosis ialah 9 faktorial per dengan 3 faktorial darab 3 faktorial bersamaan 10,080. Seterusnya, kita lihat pula gabungan. Gabungan ialah proses pemilihan objek tanpa mempertimbangkan susunan dan urutannya. Misalnya, memilih 2 daripada 5 orang murid untuk menyertai suatu pertandingan. Apabila pemilihan objek daripada satu set dibuat tanpa mengambil kira susunan, pemilihan ini dikenali sebagai gabungan. Gabungan boleh ditulis sebagai NCR ataupun dalam bentuk matriks NR. NCR juga dikenali sebagai perkali binomial. NCR bersamaan NPR per dengan R faktorial bersamaan N faktorial per dengan R faktorial darab N tolak R faktorial. Contohnya,
Satu pasukan silat SMK Sari Baru terdiri daripada 8 orang murid. 2 orang murid akan dipilih untuk menjadi wakil pasukan dalam satu persembahan silat. Tentukan bilangan cara memilih 2 orang murid tersebut. 2 orang wakil perlu dipilih daripada pasukan silat yang terdiri daripada 8 orang ahli. Maka, bilangan cara bersamaan 8C2 bersamaan 8 faktorial per dengan 2 faktorial darab 8 tolak 2 faktorial bersamaan 8 faktorial per 2 faktorial 6 faktorial. Ia akan menjadi 8 darab 7 darab 6 faktorial per dengan 2 darab 1 darab 6 faktorial. Awak mudahkan dan awak akan dapat jawapan bersamaan dengan 28. Dalam seterusnya, contoh yang kedua, dalam sebuah kelab, 3 orang ahli jawatankuasa perlu dipilih daripada 10 orang calon. Cari bilangan cara pemilihan ahli jawatankuasa itu boleh dilakukan. Jadi, 3 orang ahli jawatankuasa perlu dipilih daripada 10 orang calon. Maka, bilangan cara bersamaan 10C3, iaitu 10 faktorial per dengan 3 faktorial darab 10 tolak 3 faktorial bersamaan 10 faktorial per 3 faktorial darab 7 faktorial bersamaan dengan 120. Contoh yang ketiga dan yang terakhir, cari bilangan cara segitiga yang dapat dibentuk daripada bucu-bucu sebuah heksagon. Heksagon mempunyai 6 bucu. Bagi membentuk sebuah segitiga, 3 bucu diperlukan. Maka bilangan cara bersamaan dengan 6C3, iaitu 6 faktorial per dengan 3 faktorial darab 6 tolak 3 faktorial bersamaan dengan 6 faktorial per dengan 3 faktorial darab 3 faktorial. Awak akan dapati jawapannya adalah 20. Jadi, itu saja kesimpulan yang cikgu boleh buat bagi tajuk pilihatur dan gabungan. Diharap awak akan dapat memahaminya. Sekian, terima kasih.